بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat, para pencinta ilmu, para pencinta kebenaran, cinta Allah, cinta Rasul sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 24 September 2022 kita teruskan bicara kita dalam kitab Atabatul Ubudiyah. Atabatul At Umbudiyah maknanya bagaimana kita memahami cara kaifa a'budullah bagaimana aku sembah Allah Azza wa Jalla. Para jemaah sekalian pada kali ini kita akan bincang tajuk memahami maqasid syariah dengan dalam hukum hakam. Kemudian kita akan tengok tiga ciri khasa'is al-qalb. Tiga ciri keistimewaan Al-Qalbu ataupun hati nurani, jantung hati manusia itu ada tiga keistimewaan dia. Jadi para pelajar sekalian, kita tengok kepada apa yang ada di hadapan kita ini daripada perbincangan-perbincangan yang sangat ringkas yang boleh kita sampaikan dalam waktu yang ringkas ini, kita kata Alhamdulillah. Baik, apabila bincang tentang Ubudiyatul Qalbi Ubudiyah makna penghambaan Hati kita Kepada Allah Azza wa Jalla Maka kita telah memahami banyak perkara ha. Sambungan kita pada kali ini Fahmul Ubudiyah Yusa'idu fi fiqhi maqasidil ahkam syariah Memahami Ubudiyah sifat kerhambaan ataupun pengabdian diri kepada Allah azza wajalla semata-mata itu akan membantu kita uh, dalam memahami maqasid al-ahkam memahami tujuan ataupun uh, uh, objektif pensyariatan itu sendiri dalam bab hukum kenapa hukum ini buat demikian apa sebab apa sebab ini yang kita nak belajar yang kita nak mengaji pada kali ini para jemaah sekalian insya-Allah min ulubi manzilatil ubudiyah di antara tingginya kedudukan maqam peringkat ataupun tingkatan al ubudiyah penghambaan kepada Allah azza wajalla wal iftiqar dan manusia ini sangat berhajat kepada kepada Allah azza wajalla maka para ulil ilmuan para ulama Islam telah menggunakan kaidah dia panggil Qaidatul Ubudiyah Tulis kaidah Al-Ubudiyah Fi taqririhim li ahkam syariah Dia sebut hukum Dia kata apa apa kesandaran kita Al-Ubudiyah Mana perhambaan kita kepada Allah Azza wa Jalla Semata-mata Jadi kita buat benda ni Kerana kita mengabdikan diri kepada Allah Azza wa Jalla Demikian juga ketika mereka nak menolak keraguan ataupun syubhat dalam perkara akidah yang ditimbulkan oleh para musyakikun para golongan yang cuba nak mencelarukan pemikiran orang maka kita mengatakan ini adalah merupakan tanda al-ubudiyah amalan kita ni kita menghamdikan diri kepada Allah taala semata-mata barulah kita rasa tenang kenapa Allah syariatkan begini jadi kita tidak akan pertikai kenapa Allah buat benda ni Kenapa Allah Ta'ala syariatkan perundangan ini? See, kalau duk main kenapa-kenapa, maka kita akan jadi pening. Kita yakin Allah Ta'ala bersifat dengan hakimun alim. Hakim bijaksana, lagi maha mengetahui. Tapi, bila kita tidak memahami, di sebalik pensyariatan hukum itu, kita akan terasa berat, rasa membebankan, rasa lebih daripada sepatutnya. Sebab apa? Sebab, sifat al-ubudiyah, sifat perhambaan al-khudu' wal zulli yang kita bincang dalam siri yang lepas, sifat tunduk akur dan menghinakan diri kepada Allah Ta'ala itu jauh daripada kita. Yang menyebabkan kita tak rasa bahawa semua perundangan yang Allah Ta'ala syariatkan itu adalah mengandungi hikmah, mengandungi kebijaksanaan yang tidak ada tolak banding, yang tidak siapa boleh mempertikaikannya lagi. Baik para jemaah sekalian. Di antara contoh, ha, masalah, ini, ini masalah, ini contoh hukum yang dikaitkan dengan al-ubudiyah. Apa dia? At-tafdil al qiyami wa sujud. Para ulama telah membuat bandingan, mana lebih afdal dalam solat kita, waktu kita berdiri dengan waktu kita sujud. Mana lebih afdal, mana lebih lebih utama, semua itu utama belaka sebab semua tu mengabdikan diri kepada Allah tapi yang kita naknya kita nak cari yang afdal yang lebih lebih tinggi dia punya kedudukan di antara sujud dengan dengan qiyam mana lebih tinggi mari kita tengok kitab maka ikhtalafal ulama berbezalah pandangan ulama dalam masalah nak menentukan mana lebih tinggi mana yang lebih utama ayuhuma afdal qiyam ke sujud ha Tuan-tuan para pelajar kita tengok. Fa marrajjah sujud ada ulama yang mengatakan as-sujud afdal. Sujud lebih afdal. Leish. Kenapa? Ha. Sebab dia al -illah. Sebab dia nya sujud huwa sirrul ubudiyah. Sujud itu adalah merupakan rahsia pengabdian diri kepada Allah Azza Wajalla. Kalau kamu nak betul-betul mengabdikan diri, perbanyakkan sujud maknanya amalan sujud kita ini adalah merupakan amalan al-ubudiyyah lillah mengabdikan diri kepada Allah azza wajalla. Hmm. Karena kita dah tahu makna al-ubudiyyah tu bermakna zul wal khudu. Makna hina dan rendah diri. Makna menghinakan diri dan merendah diri kepada Allah azza wajalla. Uh, itu yang dikatakan tariq ma'bad. Maknanya tariq Al-Zallalat. Maksudnya tarik yang dipermudahkan urusan. Maka tempat yang paling rendah, yang paling kuat kita mengabdikan diri kepada Allah Azza wa Jalla, iaitu ketika kita sujud. Maka eh ada juga yang mengatakan, mana dalil kata kuat sujud? Sebab dalam hadis Nabi SAW menyatakan, Akrabu ma yakunul abdu min rabbihi wahua Sajidun Tempat yang paling hampir seorang hamba dengan Allah Ketika dia sujud Maka sujud afdal Dan dia panggil pun sirul ubudiyah no. Nah. Habib diri pula Allah Ta'ala sebut dalam Quran Waqumulillahi qanitin Berdiri dah kamu kan Allah Ta'ala Maka berdiri lebih lebih utama Tapi Yang menterjehkan sujud Mengatakan Al-ubudiyah Min fiqhil ubudiyah Sirul ubudiyah Duduk di mana? Di sujud Satu kes Contoh yang kedua Masalah ittikhazu awani zahab wal fiddah. Mengambil bekas yang diperbuat daripada emas dengan perak. Bolehkah kita guna? Kita gunakan bekas yang dibuat dari emas dengan perak. Bolehkah tak boleh? Jawabnya, illa ya juzu Tidak harus kita menggunakan emas dengan perak, termasuklah wanita. Tak boleh. Wanita boleh berhias dengan emas dengan perak, boleh buat cincin, rantai, gelang semua benda ada, tapi nak makan, minum dalam bekas, la, tidak boleh. Lis liwurudin nahi anzali. Kerana ada hadis yang melarang perbuatan itu. Nabi SAW melarang orang yang yang makan dari bekas mah ngeperak. Walakin, ikhtalafal ulama' fit tikhazi dun isti'amal. Ulama' berbeza pandangan kalau kita beli saja. Saya nak beli bekas ni untuk letak perhiasan dalam almari. Mau tayang-tayang saja. Ha, letak dekat Facebook je tunjuk-tunjuk kat orang. Tak guna pun. Tak pernah makan, tak pernah minum pun dalam tu. Boleh ke tak boleh? Yang timbul soalan khilaf. Jadi jadi para ulama mengatakan eh uh, jumhur majoriti ulama mengatakan at-tahrim zahaba jumhurul ulama ila at-tahrim haram tak boleh. Buat apa La, tak boleh? Walau tak boleh ambil, tak boleh guna. Dua-dua sekali. Summa khtalafu fi illatin nahyi. Mereka berbeza juga tentang sebab-sebab larangan. Kenapa tak boleh? Ha, tak boleh. Farajjaha jam'u minhum. Ramai di kalangan ulama' yang melarang. Yang yang tak boleh guna tu sepakat. Tapi yang kata tak guna tapi perhiasan saja pun tidak boleh. Sebab apa? Ha, apa dia sebab malillah? Ha, ini dalam bahasa Pekah dia panggil malillah. Apa sebab dia? Annal illah ma yusabu isti'maluha alqalb. Jadi uh, ilah dia nya bila kita uh, bila kita ada benda tu kalau kita guna dia kita rasa bangga, rasa kebesaran diri, maka Nabi kita larang. Lakum lahum fid dunya wa lana fil akhirah. Nabi kata itu bekah-bekah itu diguna oleh orang kafir dalam dunia, tapi untuk kita nanti di akhirat. Sampai di akhirat esok kita guna. Dia dalam syurga semua mi'aniyat zahabi wal fiddah. Semuanya bekah mah dari perak yang comel-comel belaka. Jangan sabar. Nah, maka maka dalam dalam isu ini bila kita guna makna kita ada kecenderungan kepada kemewahan itu. Wal halatul munafiyah. Keadaan itu menafikan suatu perhambaan kepada Allah Taala yang zahir. Kerana Nabi salah telah mengatakan bi anhalil kufari fid dunya. Menggunakan mah dengan perak ni sebagai bekas itu adalah merupakan hak kafir dalam dunia walana fil akhirah. Insya-Allah kita akan dapat guna di akhirat nanti maka mereka dah tak ada tak ada peluang lagi dah. Mereka dah tak ada peluang lagi di akhirat jadi dia gunalah tanah dunia. Iz laisana hum nasib min al-ubudiyah. Ha tengok. Karena orang kafir tidak ada sifat ubudiyah mengabdikan diri kepada Allah Azza wa Jalla maka mereka menjadi abid kepada dunia ini setakat itu yang dia dapat kita tak dapat. Ha, jadi wa inna ma yastamiluha siapa yang menggunakannya. Ha. Siapa yang menggunakannya dia telah keluar daripada sifat al-ubudiyah lillah wa radiya bid dan kita redha dengan keadaan dunia yang disegerakan sebelum daripada akhirat. Sedangkan Nabi kata, "Wala nafil akhirat, kamu segera nak ambil sekarang, ambillah." Tapi perbuatan itu salah, perbuatan itu tidak baik. Maka dalam dalam hadis ini fanzur kaifa bagaimana istamalal fuqaha'u para ulama fiqh telah menggunakan fiqhul ubudiyah fiqh perhambaan diri fi bayani hikam dalam menyatakan hikmah-hikmah hukum syara' maka di sini jelas mereka menggunakan mafhum al-ubudiyatulillah dalam larangan menggunakan bekas emas dan perak kita kata itu di antara contoh di antara contoh yang di yang diguna pakai oleh para ulama dalam masalah tahqiq merealisasikan al-fiqul maqasid dalam mencari hikmah ataupun sebab-sebab pengharaman ataupun larangan. Baik para pelajar sekalian, kita pindah pula kepada satu lagi contoh. Contoh di antara ibadat yang disyariatkan oleh Allah Azza wa Jalla ialah cukur kepala ketika haji dan umrah cukur kepala ni Nabi sebut dalam haji dengan umrah dan tidak ada dalil hadis lain yang mengatakan kita beribadat dengan halqir ras dengan kita cukur kepala kerana kita nak bernazar ke kerana tok syekh ke kerana siapa ke tidak sebagaimana setengah orang ni dia dia bernazar untuk syekh dia ha? Eh? cukur kepala kita kata tidak dalam Islam ini beribadat dengan cukur kepala hanya dalam haji dan umrah Karena itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, rahimallahu almuhalliqin. Allah Taala bagi rahmat kepada orang yang bercukur. Setelah diasak dua kali, tiga kali daripada sahabat, Nabi kata wal -mukassirin. boleh juga orang yang bergunting, tapi gunting semua kepala, bukannya ambil tiga orang rambut, la gunting semua sekali. Maka di sini kita boleh faham bahawa cukur itu untuk Allah Azza Wajalla dia panggil al-ubudiyatu min izharil al ubudiyah untuk menzahirkan perhambaan kita kepada Allah Taala rambut yang comel bojing kita hak lawa kita sanggup cukup dengan pisau rapat orang, -orang kata kata rapat ji nya cukup tak ada apa kita Ha, ha jadi kita itu pun susah Berapa ramai orang yang pergi haji tak nak cukur kepala Tak apalah saya gunting ustaz Saya gunting pun ustaz kata Ustaznya dia kursus haji kata boleh je tiga orang rambut Ini nak suruh cukur semua ni kenapa oh, Dia marahkan kita pula Anak di antara uh, pembimbing Yang kempen. Tak paksa Kita kempen besar-besaran Supaya para jemaah saya boleh Boleh apa Cukur kepala Kadang-kadang oh, satu tahun tu Alhamdulillah kita kempen sampai 100% bermula daripada pembimbing sampai ke Tok Syekh. Semua sekali kita cukup lah. Kita kata Alhamdulillah, ni'mat. Al-Ubudiyah. Habis orang yang gunting tak Ubudiyah? Ubudiyah. Tapi darjah first class. Ha. Kita nak dia panggil darjah yang paling tinggi. Al-Mumtaz. Darjatul Ula. Cukup. Kenapa? Nabi kita doa tiga kali. Jadi tak ada cukup-cukup-cukup tak? Yang lain tak ada. Oh, so. kenapa Aji bercukur hari ini? ini? uh, beribadat kepada Allah? Tak. Ha, tapi kalau nak cukur sebagai adab, ada setengah orang ni dia suka cukur kepala. Dia tak tahu. Dia tak, ada, tak pernah rambut panjang. Ha, jadi setengah-setengah budaya, anda tengok orang Afran, orang Afranistan ke, orang uh, Pakistan, jenis-jenis uh, ni -jenis ini, dia cukur, anak dia, dia cukur. Perempuan pun dia cukur. Daripada budak-budak kecil, gotok, pelokok, pelakok. Mereka ni berlaki perempuan. kata, anti-bain, ben ben, walau-walau. Dia kata, bain. Bank pun cukup juga, cukup. tak ha, tahu lah, mungkin banyak kutu ke apa, apa sebab. Yang pentingnya puak-puak dia ni suka budaya dia. Budaya dia cukup kepala. Pandai. Orang tua, tua dia nak gunting, nak nak cukup kepala. Dia tak payah panggil orang. Dia sendiri buat senik-senik sering pisau dia. Relax je. Ha, tapi kita tak mengatakan itu satu ibadat bercukur kepala. Selain daripada kita cukur, sewaktu kita haji dan umrah, dan juga ketika anak yang baru dilahirkan pada hari yang ketujuh maka pada tahir ah hari itu juga iaitu lah izalatan izalatul azam min ra'sihi imat azam kita menghilangkan rambut dia yang pertama itu itu kemudian tak ada dah nak jukur pula Mekah ha baiklah Allahu akbar maka kerana itu uh, tidak elok lah kalau ada orang yang menjadikan cukur sebagai ibadat kalau jadi budaya dia, tak ada masalah kami duduk di pondok ni, budaya kami tak boleh rambut panjang tak boleh. Rambut tidak dibenarkan panjang. Semua pelajar-pelajar kena cukur kepala lah. Tak kira lah cukur dengan pisau ke cukur dengan alat gunting pencukur. Yang pentingnya tak panjang rambut. Anak tanya juga tuan guru kita. Tu, tu, tuan guru kenapa kita punya peraturan di pondok kena cukur kepala? Adakah ini satu ibadat? Tidak. Dia kata aku nak jaga akhlak disiplin pelajar-pelajar ni. Bila kepala dia botak dia keluar pergi ke bandar. Orang tahu, oh ni budak pondok ni, eh kau jangan cakap tak baik ya. Jangan buat nakal-nakal ya. -nakal Engkau ni budak pondok jadi satu simah. Satu budaya yang orang kenal dia tu. Tapi zaman kita ni dah jadi trend pula. Sebab ada pelakon, ada penyanyi, ada yang uh, apa ni pemain-pemain sukan dia cukur kepala, habis pakak cukur belaka pula. Jadi kita kata cukur tu kalau setakat budaya yang tidak tidak ada kepercayaan lebih-lebih tidak jadi masalah tapi nak beribadat mari kita pergi umrah Mari kita pergi haji, kita cukur di sana. Alhamdulillah. Baiklah. Untuk para pengkaji, anda tak sempat nak baca ni, tapi saya nak beri kepada uh, orang panggil bola tanggung, kepada para pengkaji yang suka mengkaji tentang al-hikam, tentang hikmat. Hikmat disyariatkan suatu perkara, dari tuan ataupun ustaz, ustazah, boleh beli satu buah kitab nama dia, Bada'i'ul Fawaid. Bada'i'ul Fawaid dalam kitab ini Syekh Ibn Al Qayyim rahimahullah taala dia dia bahas tentang tajuk Assalamu alaikum Assalamu alaikum dalam tashahud kan kita tashahud kan Assalamu Alayna wa ala imbarillahi salihin Assalamu alaikum Assalamu alaikum warahmatullahi jadi apakah dia kata apakah jawanib sudut al-ubudiyah perhambaan diri di dalam masalah assalamualaikum saja. Subhanallah. Ini katanya uh, tuan syekh kita ni kata bu, mungkin tabhas bi uh, apa ni bi, bi apa ni al-bahs as-sari' bi muharrikat al al-mu'asir. Google lah kita kata sekarang ni lah. Tekan je kita dalam dalam badan al-fawaid dia akan keluar samaniyatun wa Ada 28 soalan yang dikemukakan oleh Ibn Qayyim dalam masalah Assalamualaikum ataupun di dalam Tasyahud uh, tashahud kita. Di antara soalan yang menarik. Jawapan tak ada ni. Saya pun tak sempat nak baca lagi. Jadi para pengkaji saya kata ini bola tanggung. Tuan-tuan boleh je uh, bersedia untuk mencarinya dalam kitab Badak Fawaid. Dia kata, Mal hikmatu, apakah hikmat fi taqdimis salami ala nabi? Kita assalamu alayna wa ala kemudian barulah apa ni Allahumma salli ala Muhammadin. Kenapa salam dulu baru selawat? Dalam Quran Tuhan kata as- uh, ya ayyuhallazina amanu inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. kan? Ha. Maksudnya selawat dulu baru salam. Tapi kenapa dalam tasyahud ini salam dulu baru baru selawat. Subhanallah, itu soalan. Jadi para pelajar, para pencinta ilmu, uh, bolehlah kita kaji dalam kita ini bawah Idul Waid. Dan saya insyaAllah insya kalau satu masa nanti, kalau kita berkesempatan, Ana juga akan cuba kemukakan tajuk ini kepada para pelajar. Tunggulah dalam uh, tajuk kita di bawah tajuk Atabatul At Ubudiyah dalam siri-siri yang lain, insyaAllah. Baik para pelajar sekalian kita berpindah kepada min khasa'isil qulub min khasa'isil qulub di antara ciri-ciri keistimewaan hati hati kita ni banyak benda istimewa yang ada pada dia minad daruri di antara benda yang penting li fahmil ubudiyati kita nak memahami makna al ubudiyyah perhambaan kita ni kepada Allah anta ta'arraf ala qalbi kita kena kenal ciri-ciri keistimewaan hati yang Allah Taala ciptakan dia hati ni macam mana dia punya keadaan ha. bila kita faham tabiat hati dan bagaimana Allah Taala dah ciptakan hati itu supaya kita boleh faham tentang gerak geri gerak kerja bagaimana gerak kerja hati itu yang perlu kita jaga yang perlu kita kawal yang pertama Tulis. Ciri keistimewaan hati yang pertama at-taqallub. At-taqallub maknanya berbolak-balik, berbolak-balik. Pagi ni nak, petang tak nak. Besok tak berapa nak. Ha. Lusa okey je. Ha. Dia, ada dia. Kadang-kadang kita terkejut. Eh, tadi setuju. Kenapa pula sekarang tak nak? Eh, tadi okey je. Bapa tak say pula? Ha. Dia mari, dia mari soalan-soalan sebab hati dia tatamayazul qalbi taqallubihi. Hati istimewa hati tu sebab dia boleh berbolak-balik. Dia boleh dia boleh sana sini boleh. Dan dia tidak tidak sabat wa adamu wastiqrari. Dia tidak tetap atas satu perkara. Uh, kata seorang sahabat Al Miqdad rahimahullah radhiyallahu anhu, Miqdad seorang sahabat dia kata la aqulu fi rajulin khairan dengan ini tuan-tuan. Ini satu kaedah penting yang kita kena ambil. La aqulu fi rajulin khairan wala sharran hatta anzur ma yuqtamulahu ba'da sam' ba'da shay'in samitu minan nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku tak akan kata seorang itu baik, orang itu jahat sehingga aku tengok pengakhiran hidup dia. Subhanallah. Maknanya kalau kita tengok orang ni tak baik, kita tak dia kata dia ni pasal jenis tabiat ah, buruk, pasal jenis jahat lah. Tengok orang ini baik, kita pun puji dia lama-lama. Ini tarah wali, tarah telak. Cuma kita boleh kata, insya Allah setakat yang saya kenal sekarang, dia dalam keadaan baik. Wala nuzaki ala Allahi ahda, kita tidak akan puji sesiapa. Sebab Allah Ta'ala yang maha mengetahui. Kita jangan ada puji orang lebih-lebih. Nanti terperangkap kita dengan pujian. Mikdak kata, aku tak akan uh, puji ataupun keji seorang Sehinggalah aku tengok apakah pengakhiran dia. Mana kalau dia ni baik-baik-baik, dia mati dengan husnul khatimah, kita kata insya Allah Dia mati dalam keadaan baik, dia ni insya Allah kita mengharapkan dia layak ke syurga Allah Azza wa Jalla. Ha, boleh, baru kita boleh kata. Ni kita tak suka puji orang, puji-puji. Orang waktu kita puji, melangit-langit kita puji. waktu kita marah, masya Allah kita pijak sampai langit bumi, kan tujuh kata orang. Tak? Waktu kau puji, kau angkat tujuh langit, Waktu kau kerja kau pijak dia sampai ke tujuh lapis bumi. Sebab kita tak tahu. Kata Mikda, kenapa aku tak berani puji orang atau keji orang setelah aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laqal bubni Adam sesungguhnya hati anak Adam itu asyaddun qilaban min al-qidri idza ijtama'at al-ghalaya." Hati manusia ni kuat dia punya terbalik, kan? Lebih daripada air yang mendidih dalam periuk. Oh, akidah itu maknanya dalam periuk yang airnya yang yang mendidih. Takut kita tengok. Hadis ini rawahu Ahmad wa sahahahu al-syekh uh, al-muhaqiq. Naam. Jadi bila kita tengok periuk apabila air itu mendidih, air gelegak as aliha safilaha naik atas turun bawah naik. Mana tak duduk diam dia tu. Jadi aku bila aku dengar hadis ni, aku pun tak berani lagi nak puji orang waktu dia hidup. Habis bila kita nak puji, kalau dia sudah dia mati, kita sudah tengok dia berakhir dengan husnul khatimah, kita kata insya Allah orang ni orang baik. Ha, sebab apa? Sebab apa? Sebab uh, wahazihi sifah dalilu ala riqatil qalb. Sifat ini menunjukkan bahawa hati itu lemah, lembut dia dia mudah mudah terbalik. Sekali hari ni benci, esok sayang. Ha. Macam orang bercinta lah. Mula-mula tegur, marah. Lepas marah, ha, lah benci. Tapi dia panggil benci tapi rindu. Macam-macam lah bahasa alih-alih sastra ni. Kita pun tak nak campur hal sastra. Tapi sekali-sekala kita bersastra lah juga kan. Hmm. Maka bila dia dia muda, payah tak asar. Dia mudah mudah terpengaruh dengan apa yang dia tengok. Dia mudah terpengaruh dengan apa yang dia dengar. Karena itu kita tak boleh tunjuk uh, kepada mata kita ni benda yang tak baik sebab hati tu dia akan akan rasa nak benda tu. Tak boleh kita pendengarkan benda yang tak baik nanti dia terkesan. Sehingga kan Syekh Abdul Qadir Al-Mandili rahimahullah taala dia buat satu perbahasan analogi dalam kitab dia penawar bagi hati. Dia kata di antara telinga yang penyakit telinga dengan penyakit mulut mana yang berbahaya? Ah, bahaya mulut ke bahaya telinga? Yang masuk, yang masuk. Yang keluar memang bahaya mulut telinga yang keluar tahi telinga ya. Benda lain tak keluar. Kan dia? Tapi mulut yang keluar perkataan-perkataan yang cukup berbahaya sama ada zikir ataupun ngumpat orang. Jadi kata Syekh, yang masuk ikut telinga dia masuk ke hati. Ah, melekat dalam tu dia masuk ikut mulut dia pergi ke perut kalaulah kita masuk tu makanan yang beracun keracunan makanan 3 hari di hospital kita tapi yang masuk dalam telinga dia tak akan keluar lagi ada yang masuk dalam telinga tuan-tuan 20 tahun dulu orang kata ngawak tak baik sampai hari ini kita ingat ingat tak ingat ingat ah itu itu bahaya emang hati tu dia mudah terkesan dengan apa yang dia tengok apa yang dia dengar dan apa yang dia fikir jadi kita kena fikir baik-baik kita kena tengok yang baik-baik jangan tengok yang tidak baik Baiklah. Maka dengan ini kata di para ulama contoh-contoh menunjukkan hati ia taqallab mudah bolak-balik bermakna dia tu daifun faqir. Dia tu hati tu lemah. Habis macam mana kita mau kuatkan hati kita ni? Kita kena kuatkan dia dengan, dengan zikir, kita kena kuat dia dengan, dengan makrifatullah, kita kena kuat dia dengan, dengan ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam barulah dia tu tidak mudah berubah tidak mudah goyah dan tidak mudah terbalik. Oh, kalau tidak senang-senang dia pusar sana putar sini kita pun uh, uh, apa ni tak tahu nak gimana. Maka ada kalanya dia kuat sebab apa? Bila dia dengar tentang ayat-ayat Allah, dia dengar tentang sunnah perjuangan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang begitu kuat, perjuangan para khul, uh, para khulafa, rasidun, para uh, mujahidun sekian dia pun naik naik semangat juga untuk berlawan. Ha, kita hari ni pun di saat kita ni ditekan, ditindah oleh kumpulan-kumpulan yang bawa ajaran yang yang pelik-pelik ni, kita kena sabar. Tuan-tuan kena banyak dengar kisah para pejuang-pejuang sunnah yang awal. Contohnya bagaimana Imam Ahmad rahimahullah ta'ala telah diganyang oleh Puan-Puan Mu'tazilah dalam masalah akidah. Al-Imamul Bukhari. Saya rasa Imam Ahmad ni kita selalu dengar je kisah dia. ...tapi kisah yang jarang didengari... ...yaitulah kisah Imamul Bukhari rahimahullah ta'ala Muhammad bin Ismail... ...bagaimana pejuang sunnah... ...yang telah dihina oleh orang pada zaman dia... ...tetapi di akhirnya dia telah mendapat kedudukan yang besar... ...saya ingat sekarang semua orang puji Bukhari, Bukhari, Bukhari... ...orang yang buat hadis pun dia tulis Rawahul Bukhari juga... ...Bukhari mana tak tahu... ...nah ini kita ingat... ...maka... ...menjadi kewajipan kita untuk menjaga hati kita dengan apa hati kita ni dengan uh, berdoa kepada Allah Azza wa Jalla ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik ya Allah ma inni a'udzu bika minal hauri ba'dal kaur doa ni jangan lupa jangan tinggal sentiasa kita baca di akhir solat kita lepas solat kita waktu mustajab doa dibaca supaya hati kita ni kalau berbalik pun balik di atas landasan yang diredai oleh ya Allah Azza wa Jalla baik al khasisat al min khasa'is al-qalbi lagi di antara ke, ciri keistimewa hati fil qalbi iradatun wa talabun dia ada kehendak dia ada tuntutan hati nak bila hati nak ah, dia angin sebab itulah kata orang ikut hati bawa mati ikut hati bawa nafsu eh, bawa hati ikut nafsu bawa kebinasaan dah siapa dia ikut nafsu dia akan binasa ikut hati kita juga akan jadi mati sebab tak tahu apa yang kita nak maka bila hati tu dia ada talab, ada tuntutan, di sinilah kata di para ulama. Siapa tidak menggunakan hati untuk menuntut kebenaran, dia akan tuntut ke, apa ni ke apa ni penyelewengan, kesesatan. Siapa dia tak gunakan hati dia untuk mencari sunnah, hatinya akan cari bid'ah. Siapa yang tidak tuntut hati dia mencari jalan yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di atas perangkat dengan benda-benda khurafat, benda-benda yang mungkar. Sekarang ini mudah sangat-sangat. Orang terpengaruh dengan ucapan-ucapan orang. Orang terpengaruh dengan kata-kata orang. Walaupun kata-kata itu nampak bercanggah dengan sunnah. Tapi oleh kerana hati itu minat, hati itu nak, maka dia akan cari. Jadi para jemaah sekalian, kita kena gunakan istighlal. Kita kena ambil peluang. Hati kita ni mencari benda yang baik, mencari benda yang yang elok, mengikut sunnah Nabi SAW, baru hati itu benci kepada mungkar, benci pada maksiat, benci kepada khurafat, dan tak suka dengan benda-benda bid'ah, ah, rekaan-rekaan di dalam amalan. Tapi kalau tidak, tak jauh. Ha, nah, jadi kita kena, kena ingat, jadi kesan hati itu ke dalam umuriah kita, iaitu istighlalul qalbi. Kita ca cari, ambil peluang untuk kita mencari hati kita ni Di tempat yang yang diradai oleh Allah Azza wajalla sebab dia ada kendak, dia ada tuntutan. Biar dia menuntut nak cari yang benar. Biar dia menuntut nak cari sunnah. Kita akan tinggalkan benda yang tidak baik. Uh, Biiznillahi azza wa jalan. Nah. Yang ketiga, ciri keistimewaan yang ketiga. Fil qalbi hubun mutlakun. Dalam hati kita ada sifat cinta. Sifat menyayangi. Sifat sayang kepada satu benda. Amin ya. Fala budha'an yuhibbu wa yata'allak. Maka hati ni dia akan ada sayang satu benda Dia akan bergantung dengan benda tu Jadi bagaimana kita nak gerakkan hati kita ni Supaya cinta kepada Allah Cinta kepada Nabi SAW Dengan kita mengenali Allah Azza wa Jalla Bila kita kenal Allah Allah Ta'ala menyayangi kita Allah Ta'ala bagi rahmat pada kita Allah Ta'ala yang beri uh, apa ni segala nikmat yang kita ada ni wa in ta'udun nikmatullah tu suha kita kata kita akan sayang kepada Allah azza wajalla bila kita kenal nabi sallallahu alaihi wasallam ha kita dengan nabi sallallahu alaihi wasallam kita kenal baginda yang menjadi penghubung rasul wakil Allah Taala di muka bumi ini untuk menyelamatkan kita maka kita juga akan menyayangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi bila kita diperkenalkan benda lain awak ni uh, uh, memanglah semua ni ditolong oleh Allah Taala tapi pertolongan kita ini mari daripada ni orang-orang yang sudah mati dalam kubur ni atau pokok, pokok kayu sebagainya yang ni maka menyebabkan kita jadi sayang kepada benda tu. Hati kita bergantung dengan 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 benda ni, kurang pergantungan kita dengan Allah Azza wajalla. Dalilnya kenapa kita bila kita nak berdoa tak direct ya Allah ya Allah dak dengan kuasa orang ni, dengan jah orang ni, dengan kedudukan orang ni, ya Allah berilah kepada aku. Sedangkan kita boleh direct terus kepada Allah Azza wajalla tidak ada halangan kecuali yang menghalang kita beberapa perkara yang menghalang kita daripada doa kita diangkat kepada Allah seperti al baghd wa al baghd wa al shahna permusuhan di antara sama-sama kita perbalahan makan makanan yang yang tidak halal itu semua tu larangan-larangan halangan daripada dimustajabkan doa tetapi bila kita tidak bergantung kepada Allah azza wajalla hati itu akan bergantung dengan dengan makhluk bila kita tidak letakkan kecintaan sepenuhnya kepada Allah Azza wa Jalla, hati kita akan cinta kepada benda lain. Karena itu para jemaah sekalian tak usahlah kita duk cari, ha, duk ajar SOP cara-cara nak istighasah dengan makhluk, cara-cara nak la kita ajar kepada masyarakat terus ber, ber, uh, wa iza sta'anta fasta'in billah, bila minta minta dengan Allah, jangan duk minta dengan makhluk-makhluk sukar nanti kita bila manusia terjebak dengan benda tu SOP tidak lagi dipatuhi. Wa min huna. Maka di sini adalah menjadi tanggungjawab bapa ibu bapa untuk mentarbiah, mendidik anak-anak dia supaya mencintai Allah Azza Wajalla bermula daripada mereka kenal, tahu ya, boleh buka tak berdunia maklumat, kita jadi sayang kepada Allah, cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, cinta kepada orang-orang yang soleh, cinta kepada Quran, cinta kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biar anak kita membesar dalam keadaan mencintai Allah cinta Rasul, cinta kepada sunnah, maka dia akan tidak lagi sayang kepada benda-benda yang lain. Ini tidak daripada kecil kita duk ajar benda-benda yang pelik, maka besar pun peliklah dia. Tak pelik. Sebab bapak dia pun memang begitu. Ha. Kata dia pada Al-Syair, <Saysalam> وَمَنْ يُشَى بِأَبَهُ فَمَا Siapa dia serupa dengan ayah dia perangai, tak zalim lah ayah dia tu. Ayah dia suka kepada benda-benda khurafat, anak pun suka juga. Apa peliknya? Sama-sama khurafat, khurafiyun. Nah, ayah dia suka buat benda-benda yang bid'ah, anak dia pun suka juga. Kita kata pelik apa kita? Sama-sama ya. Jadi para jemaah sekalian, tamaklah kita kita mengenali uh, al-ubudiyah dalam merealisasikan uh, maqasid al-hukum dan juga kita mengenali ciri-ciri tiga ciri keistimewaan hati yang kita boleh belajar pada saat ini. Insya-Allah kita akan sambung lagi dalam masalah atabatul ubudiyah. Uh, sikap ataupun tingkatan perhambaan diri kita kepada Allah dalam sidi yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh